Tidak pernah aku melihat golongan menurut hawa nafsu yang lebih penipu daripada golongan Syiah, kata Imam Asy-Syafi'i. Secara akidah, agama Islam memang sudah terpecah menjadi dua golongan besar, iaitu aliran Sunni dan aliran Syiah, yang lahir setelah Nabi Muhammad SAW wafat pada tahun 632 Masihi. Dalam dekad yang lalu, terdapat banyak perhatian terhadap perbezaan antara dua cabang Islam ini. Menurut The Merdeka Time 2023, sebahagian besar daripada 2 bilion umat Islam di dunia adalah Sunni. Dalam video kali ini, kita dapat melihat 10 perbezaan antara Syiah dan Sunni. Nombor 10. Perpecahan antara Islam Sunni dan Syiah. Apabila Nabi Muhammad SAW wafat pada tahun 632 Masihi, bagi dia tidak meninggalkan pengganti untuk memimpin masyarakat Islam. Maka timbullah banyak pertikaian tentang siapa yang akan memimpin mereka selepas itu. Gelar itu diberikan kepada Abu Bakar dan selepasnya datang Ali menantu Nabi. Tetapi selepas Ali, anak-anaknya Hasan dan kemudian Husain menuntut gelaran itu. Kewafatan Husain menjadi titik fokus utama kepada mereka yang percaya bahawa Ali sepatutnya menggantikan Nabi dan bukan Abu Bakar. Tetapi Sunni juga percaya bahawa 3 khalifah yang pertama sebelum Ali sebagai yang mendapat petunjuk dan sebagai pengabdian kepada Allah. Kemudian para penguasa Sunni memulakan penaklukan besar-besaran yang meluas ke utara Afrika dan Eropah. Nombor 9. Perbezaan kepercayaan terhadap Khulafa Ar-Rashidin. Sunni mengakui Khulafa Ar-Rashidin sebagai pemimpin Islam yang sah. Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan dan Ali bin Abu Talib dianggap sebagai pemimpin yang baik. Sedangkan dalam ajaran Syiah, Khulafa Ar-Rashidin tidak diakui. 3 khalifah pertama dianggap sebagai perampas kekhalifahan Ali bin Abu Talib. Meskipun sebetulnya Ali sendiri pun mengakui kekhalifahan mereka. Perbezaan Syiah dan Sunni terhadap Khulafa Ar-Rashidin seringkali berlaku perdebatan antara kedua kelompok Islam ini. Nombor 8. Geografi Islam Sunni dan Syiah. Di seluruh dunia kini, lebih daripada 85% daripada 2 bilion umat Islam di dunia adalah Sunni. Mereka tinggal di seluruh dunia Arab serta di negara-negara seperti Turki, Pakistan, India, Bangladesh, Malaysia dan Indonesia. Iran, Iraq dan Bahrain sebahagian besarnya adalah Syiah. Keluarga Diraja Saudi mengamalkan aturan konservatif Islam Sunni yang dikenali sebagai Wahhabism. Nombor 7. Perbezaan kepercayaan imam. Perbezaan antara Syiah dan Sunni juga terdapat dalam perspektif mereka tentang kemaksuman kesucian imam. Ahli sunnah percaya bahawa imam adalah orang biasa yang boleh melakukan dosa dan kesalahan. Sedangkan Syiah berpendapat 12 imam yang mereka agungkan itu maksum atau suci, sama seperti sifat maksum para nabi dan rasul. Nombor 6. Perbezaan rukun Islam. Umat Islam Sunni berpegang pada rukun Islam yang 5, iaitu mengucap 2 kalimah syahadah, solat 5 waktu, puasa pada bulan Ramadan, membayar zakat dan haji. Berbeza dengan Syiah yang mengikuti solat 3 waktu, puasa pada bulan Ramadan, membayar zakat, haji dan surah wilayah. Nombor 5. Perbezaan rukun imam. Umat Islam Sunni berpegang kepada rukun imam yang 6, iaitu beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab-kitab suci, beriman kepada para rasul, beriman kepada hari kiamat dan beriman kepada qada. Berbeza dengan Syiah yang mengikuti rukun imam yang 5, iaitu tauhid, kenabian, imamah, keadilan dan kiamat. Nombor 4. Perbezaan Muharram. Sisi mahu beralih sekarang kepada perbezaan besar Muharram atau lebih dikenali pencederaan diri. Muharram adalah bulan pertama dalam kalender Islam dan hari ke-10 Muharram adalah hari Ashura. Sekarang pada hari Ashura, beberapa Muslim Syiah berbaris di seberang jalan dan menyebab belakang mereka sendiri dengan cambuk atau rantai. Ini adalah untuk meraihkan Husain dan kewafatannya. Nombor 3. Perbezaan kepercayaan terhadap malaikat. Kepercayaan lain yang berbeza ialah kepercayaan mereka kepada malaikat. Syiah mempercayai bahawa malaikat dicipta oleh Tuhan dan mereka mematuhi perintah Tuhan. Mereka mempunyai kehendak bebas yang terhad, tetapi mereka juga tidak mempunyai keinginan untuk melakukan dosa. Sebaliknya, Sunni mempercayai bahawa Tuhan menciptakan malaikat daripada cahaya dan mereka percaya bahawa mereka tidak mempunyai apa-apa kehendak sendiri dan mereka sentiasa mematuhi perintah Tuhan. Nombor 2.
Perbezaan antara Imam Mahdi, Sunni dan Syiah. Mengikut kepercayaan Syiah Imamiyah bahawa Al-Mahdi di sisi mereka ialah imam mereka yang terakhir, iaitu imam yang ke-12 yang digelar Muhammad bin Al-Hasan Al-Ashkari, dan dia di sisi mereka adalah anak kepada Al-Husain bin Ali. Antara iktikad mereka bahawa Muhammad bin Al-Hasan Al-Ashkari telah masuk ke dalam Gua Samirat sejak lebih 1100 tahun dalam usianya ketika itu 5 tahun. Inilah Imam Al-Mahdi yang mereka nantikan kembalinya. Mengikut kepercayaan Sunni, Imam Mahdi yang muncul pada akhir zaman yang menjadi seorang daripada khalifah-khalifah yang lurus dan imam-imam yang mendapat petunjuk. Beliau bukanlah Imam Mahdi golongan Syiah yang mereka harap akan muncul dari Gua Samirat. Ini kerana semua itu tidak sesuai dengan realiti, tidak terlihat wujudnya dan tidak pula ada tanda-tandanya. Sedangkan tiada dalil sedemikian dalam kitab Allah atau sunnah Rasulullah SAW, dan tidak terdapat satu riwayat pun daripada ulama kita ahli sunnah sependapat dengan pendapat ini. Nombor 1. Perbezaan kepercayaan hadis. Mengikut kepercayaan Sunni, hadis adalah sumber kedua dalam syariat Islam selepas Al-Quran. Fungsi hadis adalah untuk mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran dan sering digunakan dalam undang-undang Islam, terutamanya untuk menyelesaikan pertikaian. Hadis juga tidak diterima semata-mata atas dasar hubungan keluarga. Ini semua bertujuan untuk memelihara kedudukan, kemuliaan serta kesahihan hadis. Mengikut kepercayaan Syiah, tidak berpegang kepada hadis melainkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh kaum keluarga Rasulullah SAW dan sebahagian hadis-hadis yang diriwayatkan oleh penyokong-penyokong Ali dalam medan politik. Mereka menolak hadis-hadis yang diriwayatkan, terutamanya riwayat daripada ahli sunnah. Walaupun Sunni dan Syiah mempunyai perbezaan dalam sejarah, kepercayaan dan amalan agama, adalah penting untuk diingat bahawa kedua-duanya adalah sebahagian daripada tradisi Islam yang kaya dan pelbagai. Banyak unsur kedua aliran pemikiran mempromosikan nilai yang sama seperti cinta, keamanan dan keadilan. Memahami perbezaan antara Sunni dan Syiah boleh membantu meningkatkan toleransi dan persefahaman merentas agama dan mengukuhkan perpaduan dalam kepelbagaian. Akhir kalam, jika video ini bermanfaat, jangan lupa like dan komen. Untuk mendapatkan lebih banyak video seperti ini, jangan lupa subscribe Sisi. InsyaAllah kita jumpa lagi di video seterusnya.